Hai guys, hari ni saya nak unboxing figura boboiboy tanah, angin dan peti. Maaflah lama tak buat video. Sebab lama tu saya tak beli mainan lagi. Ni barulah saya beli mainan. Tanah, angin dan juga peti. Aduh, terjatuh. Langgar kuat sangat ke? Okey. Yang pertama je kita tengok boboiboy angin dulu. Ni letak kat sini dulu. Okay. Tengok ni. Oh, tengok mata dia. Memang cantik ah. Jom kuasa dia. Cantik juga. Wow. Kat sini boleh gerak ah. Kat tangan boleh. Oh, boleh juga. Oh, kepala boleh. Kaki memang tak boleh gerak ah. Topi pun tak boleh buka. Kita tengok kat belakang dia pula. Kat belakang pun memang sangat detail lah. Cantik juga. Kasut dia pun sama juga dengan kasut boboiboy. Sama tak? Boboiboy angin. Cantik. Kita tengok figura kedua. Boboiboy tanah. Cantik juga boboiboy tanah ni. Sangat detail juga. Tanah tinggi. Hebat juga figura ni. Kita tengok jam kuasa dia. Wow. Hebat lah. Memang boleh gerak juga kepala dia. Tangan dia, kaki dia. Bukan kaki, pingkau. Kaki memang tak boleh gerak. Maaf. Figura ketiga, boboiboy peti. Cantik. Ni keris peti dia ni. Cantik lah. Tok kaki dia. Kasut dia warna oranye. Tak boleh gerak juga. Pinggang boleh gerak. Tangan boleh gerak. Kepala pun boleh gerak juga. Keris peti. Okay. Maaflah lama tak buat video. Tak apa. Tapi nanti korang semua like dan share video ni. Kalau like dan share, boleh tengok banyak video Guys and Kids channel lagi. Nanti boleh tengok Guys and Kids channel Boboiboy, Taufan, Gempa dan Halilintar. Jumpa lagi. Terbaik.